Hai, bertemu kembali. Hari ni saya akan masuk kampung, guys. Tempoh hari kita masuk. Kita masuk ni kan, masuk bandar kan, KL. Hari ni kita masuk kampung. Saya bawa korang masuk kampung eh. Saya berada dekat kapal. Dekat jalan kapal. Katanya tempat ni saya tak pernah pergi tau. Katanya tempat ni sempit. Dengan kawasan kampungnya, dengan wire-wire yang tingginya, dengan nak masuk tempat ambil barang tu pun sempit. Pintu pagarnya pun, kawan saya kata, kecil. So kita tengoklah macam mana. Saya pun agak teruja hari ni. Kita tengok. Katanya dekat situ, kilang tu, jalan dia dua hala. Jalan dua hala. Lepas tu pintu pula kecil, jadi terpaksa ambil side eh. Terpaksa ambil side makan jalan sebelah. Member saya katalah, memang nak kena ambil side tempat ni, dia kata. Kuasa memang sempit. So kita on the way. Dalam 3 km lagi kita sampai eh. Lagi 3 km kita sampai. Ini saya buat pengisian barang DIY punya eh. Barang DIY. Besok saya ambil air ini, besok saya hantar pergi dekat Serdang DIY. Kita ambil barang ni, barang plastik rasanya. Barang plastik ni dekat kapal, jalan kampung. Kilang dia dalam kampung. Itulah. So kita tengoklah, saya pun hai 50-50 ni. Maklumlah. Semalam masuk KL, hari ni masuk kampung. Kita cuba. Abang cuba eh. Kalau gagal jangan marah. Orang kampung kat situ, kalau lah balong tersilap ke kan, janganlah marah. Saya first time masuk kampung situlah. Eh? Kalau kita tengoklah, semoga dipermudahkan urusan saya. Saya pun dah call kilang tu. Sebab member saya cakap kau kena call dulu kilang tu. So dia buka pintu pagar dulu siap-siap. Sebab bila sampai terus ambil side makan jalan sebelah. Lepas tu terus masuk je eh. Benda tu nak kena cepat. Nak kena cepat. Okey, lagi 2.5 km. Dah semakin hampir dah ni. Weh, kurang hajur lepas ni. Saya ingat dia nak impik saya. Rapat je. Jalan kapal ni memang macam ni lah. Tak pernahnya elok. Geregang-geregung. Main dengan lori hari-hari macam ni lah. Lagi 800 meter, kawan saya cakap jumpa masjid. Ambil sempang dekat masjid tu. So kita dah menghampiri dah saya rasa ni. Okey, lagi 500 meter. 500 meter. Tengok kiri, tengok kanan. Jangan kata ini simpangnya. Hai, bukan. Bukan. Depan lagi. Saya rasa lepas jabatan ni. Lepas traffic light ni. Betul masjid. Korang nampak tak masjid tu? Betul. Kawan saya kata ambil kiri. Nak pergi ke kilang ni. Jalan kampung eh. Ambil side sikit.
Ekor kita macam mana? Lepas. Lepas, cantik. Lepas tu ke kanan. Tengok kiri. Tengok kanan. Kita akan ke kanan. Jalan kampung ni. Hei, semalam bandar, semalam KL, hari ni kampung. Ah sudah. Kampung bahaya sikit. Kalau salah apa-apa kan, kena parang sekejap lagi kan, kena baling batu ke. Ah, mari. Bismillah. Kita tengoklah macam mana dia punya pintu kedai tu. Eh, pintu kilang tu. Sempit katanya. Lepas tu dengan dalam kawasan kilang tu sempit. Member saya katalah dia pernah pergi. Ah, saya tak pernah pergi. So apa-apa hal saya tanya dia dululah kan. Saya takut juga jadi apa-apa nak jalan kampung sempit ni. Ngam-ngam lori je ni. Tengok, tengok saya punya tayar kat side mirror. Oh, wire pula pendek. Eh, boleh ke ni? Mau saya tarik juga ni kang. Wire ni sempit je. Bahaya. Kita pelan-pelan je. Pelahan-pelahan. Sebab kawasan dia sempit. Saya nak kena ke kanan sikit ada lori ni. Okey, wire dia rendah lah. Saya risau lah tengok wirenya. Jalan kampung nampak? Wirenya, wire dekat atas ni. Wire apa tak tahu, wire telefon ke apa ni. Wire anak, rendahnya. Boleh ke? Macam lepas. Sikit lah, ngam-ngam lah. Bahayanya. Bahaya. Okey, sikit lagi. 240 meter belok kiri. Jalan ni nampak. Ini bukan saiz lori dah ni. Kecil sangat. Biasalah kampung eh. Oh, ini. Okey, ini. Saya dah makan jalan dah. Awal-awal. Oh, ini dia. Gila ni. Oh, bahaya. Nampak jam terus. Lepas tak ekor saya. Nampak ini pun sama, ekor saya terkeluar ni. Gila lah sempit ya. Nasib baik lepas lah geng. Ekor saya. Saya nak tengok ekor kiri pula. Okey. Alhamdulillah. Betul lah, memang betul. Member saya cakap susah sini. Kalau salah ambil side. Nampak tadi mula-mula saya salah ambil side kan. Saya terpaksa reverse balik. Tak jadi. Saya tengok, tak jadi ni. Saya reverse balik. Memang nak kena reverse lah. Reverse balik kepak lagi. Memang nak kena kepak. Saya dah ambil side ngam-ngam untuk ekor tadi. Waktu saya nak kena reverse balik baru dapat. Kalau saya corner takkan dapat masuk pintu ni. Gila lah. Okey, mana kita nak pergi ni? Oh, isi kat sini.
ada lori nak keluar, bagi dia keluar dulu. Kita akan masuk sini. Ah, reverse ni. Reverse ni okey lah. Tak ada masalah sangat kan. Masuk sini ya. Okey, okey, okey. Ini lori mau keluar. Jalanlah deh. Dia nak reverse masuk sini. Kat situ. Oh. Betul-betul sini. Dia menguji menguji. Itu kalau siapa yang menggelabah tadi tu tak dapat masuk lah tu. Okey, kita akan masuk ekor ke kanan Jadi kita akan tolak perlahan-lahan. Korang tengok side mirror, tengok side mirror tu. Kita akan tolak dia perlahan-lahan. Kita tengok ekor. Jangan malu-malu. Keluar je kepala. Keluar je kepala. Pelan-pelan je. Nak reverse jangan kelam kabut. Kita pelan-pelan je tolak. Nampak? Haa, kita tengok. Kita tengok dia. Dia pergi mana. Macam gitu. Masuk lagi. Kita tolak lagi masuk. Okey, kita kepak sikit. Kepak sikit, kita kepak, kita kepak, kita kepak dia. Kita kepak dia, tengok kiri. Takut kiri ada dinding Bahaya sini, sempit juga. Ingatkan senang. Patutlah member saya cakap, nak masuk pun payah. Kiri, dinding kena tak? Nampak ngam-ngam batu dia lah. Macam mana saya nak tegakkan kepala saya ni? Dapat tak? Kita minta dapat lah tegakkan kepala saya. Sikit lagi ada batu. Lepas daripada batu ni saya belok habis. Sempit jom. Ui, sini kacau ni dinding ni, nampak ni. Saya dapat kepak cantik lah. Nampak saya dapat kepak. Okey tak? Saya dapat kepak cantik. Saya dapat kepak. Ui. Boleh tahan, boleh tahan. Agak mencabar. Bukan agak, mencabar, mencabar ni. Masuk. Nampak ni, kacau lah dinding dia ni. Lagi satu pergi masuk. Oh, ada lagi satu ah? Lagi satu mama ni. Okey, okey, baik. Tepi kiri ya? Tepi kiri. Okey, baik. Kita akan tolak ekor ni pergi kiri. Nampak? Tolak, kita tolak, kita tolak dulu. Kita tolak dulu, tolak dulu. Tolak lagi, kita bagi rapat ke kiri. Okey. Kita masuk. Kita masuk badan. Kita masuk kepala, kita masuk kepala. Lagi rapat. Okey. Okey, okey, okey. Kau-kau lah kat sini Saya ingatkan member saya cakap biasa je. Rupanya sempit. Okey lah. Hui, gila lah. Okey, kita buka dulu. Jom kita buka.
macam biasa lah. Buka lah apa lagi. Pelet lah. Eh, barang pelet lah. Barang pelet lah. Baik-baik. Hui, gila ini eh. Gila. Okey korang, saya buka kejap. Lepas tu, okey, saya dah buka pin. Jom kita tarik dia. Ah, jom kita tarik. Itu macam tarik. Boleh tahan tempat ni eh. Adeh. Ini ya barang dia. Oh, ini kerusi lah. Eh. Bukan kerusi, ini gas cylinder stand. Gas cylinder stand. Apa tu? Jadi saya tunjuk sikit eh, pengisian barang kita hari ni. Tak payah banyak lah sebab naik forklift je. Senang ya. Kejap bang, kejap. Lupa. Sorry. Kejap. Iya, kejap. Sikit lagi. Boleh. Saya tunjuk sikit eh. Besi ni payahlah. Dia sudah jam lah. Atas tu kena letak minyak. Cantik. Otak besar-besar eh. Ramai ke orang beli benda ni? Gas cylinder stand eh. DIY punya, hantar dekat DIY. DIY pakai eh. Okey. Cukuplah tu. Saya tunjuk video pengisian barang. Saya tunjuk nak keluar nanti pula. Okey. Dah siap. Jom kita keluar. Kita keluar daripada sini. Apa jadi? Ambil sini. Rapat lagi. Nampak? Ngam-ngam tak? Dengan belah kiri dia macam-macam ada. Tiang. Saya risau ada tiang satu. Oh, ngam-ngam. Tiang ni pun jangan dilupakan tiang ni. Nampak? Ekor kita kiri dah lepas. Okey, kanan pun dah lepas. Alhamdulillah. Berjaya pengisian barang. Tempat ni sempit kau-kau.
menguji ya. Betul-betul menguji. Sakitnya hati Dan. Sekarang saya nak balik ikut mana eh? Ikut highway lah. Oh, keluar senang je. Dah pukul berapa ni? Pukul 5:30 ni. Okey, baik. Keluar tak ada masalah eh. Sebab luas. Kalau keluar luas. Memang jam macam jalan kampung ni. So itulah itu saja untuk video kali ni. Jalan kampung, lepas tu kawasan pula kilang tu sempit. Alhamdulillah saya dipermudahkan urusan saya hari ni eh. Okay, bye bye. Kita jumpa next video. Peace yo.